Dasar pandang ke timur. Dasar pandang ke timur. Ya, Jepun ya. Safety, achievement, greatness, and ability. Oke, sempurna, geng. Ada satu perasaan tumpang bangga juga, tapi di sisi lain ada perasaan sedih juga, geng ya. Sedihnya yaitu tadi, geng ya, dari negara ASEAN sendiri, geng, terutama dari negara saya, tak boleh seperti itu. Sementara Malaysia dengan negara yang tidak terlalu besar, hanya kecil, tapi boleh seperti itu. How? Kok bisa? Bagaimana? Itu yang sangat luar biasa. Berawal dari langkah kecil, akhirnya bisa menjadi besar seperti ini, geng. Wow. Yo sabre, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai re, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong, salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat re ya. Amin ya robbal alamin. Oke geng, tanpa bungasa sesuai dengan tajuk di video ini, dikarenakan memang ada yang request dari di Instagram, tapi beliau ini nggak mau disebutkan namanya, geng ya. Oke, dari channel Zakirin. Kenapa Malaysia aja yang ada jenama kereta? Oke, tajuknya itu, geng. Disebabkan dia. Oke, aku nggak paham lah, geng. Ini maksudnya apa? Sebab dia. Oke, kita akan coba untuk nonton bersama-sama, geng, seperti apa videonya. Tapi ya, seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan apabila kalau kalian ingin belanja shopping, seperti biasanya saya letakkan link Shopee ada di bawah video ini. Siapa tahu kalian berminat, ada barangan yang cantik yang sesuai dengan minat kalian, boleh check out sekarang juga, geng ya. Oke, kita akan coba untuk nonton bersama-sama, geng, sampai dengan selesai ya video dari channel Zakirin. Tahun 1980-an, jalan raya dekat Malaysia ni dengan negara jiran dan ASEAN sama je. Malaysia ada Toyota, Thailand ada Toyota. Malaysia ada Holden, Indonesia ada Holden. Tapi tahun 1985 tiba-tiba ada satu entiti yang memasuki pasaran Malaysia dan mula meluncur di jalan raya, Proton Saga. Dan daripada saat itu sampai hari ini, Malaysia satu-satunya negara dengan jalan raya yang dipenuhi Proton dan Pro 2. Kenapa negara kita je ada kereta nasional? Negara ASEAN lain tak cuba-cuba ke? Hari ini kita nak tengok asal-usul kereta nasional Malaysia. Zakirin. Negara jiran kita dia tak buat jenama kereta. Dia sibuk dengan pertanian, tapi kita je tiba-tiba nak ada jenama kereta. Langkah drastik ni dia bukan jadi saja-saja. Ini adalah produk daripada suasana ekonomi and politik yang lain daripada yang lain. Tahun 1983, Malaysia di bawah Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad tengah ada transformasi ekonomi yang kita panggil dasar pandang ke timur. Dasar pandang ke timur. Ya, Jepun ya. Timur untuk peta dunia adalah di mana negara-negara Asia berada. Dan sebelum kita nak lebihkan kerjasama dengan Timur, negara barat macam US and UK dia terang-terangan lah masa tu menindas negara Malaysia dan bagi syarat yang terlalu menyusahkan untuk negara kita capai negara maju. Dah susah sangat. Tun Mahathir cakap barat buat susah, kita pergilah ke Timur. Dari situlah semua ni bermula. Bukan kereta saja. Kalau tengok infrastruktur Jabatan Pulau Pinang, KLCC, dasar ini digalakkan pembelajaran daripada disiplin kerja, etika dan kejuruteraan yang datang daripada Jepun dan Korea Selatan. Dr. Mahathir sekarang ni Tun Mahathir, seorang doktor perubatan yang beralih kepada politik. Nampak yang industri otomotif sebagai enjin pertumbuhan yang berpotensi tinggi. Dia nampak yang kalau negara nak maju, dia kena lain daripada yang lain. So kalau nak ekspor komoditi mentah, dia kena ada something yang akan buatkan barang bernilai lebih tinggi. Tun M cakap, kita tak boleh selama-lamanya menjadi penonton dekat dalam arena pembuatan global. Kita mesti menjadi pemain. Ni hujah dia yang betul lah. And Tun M dapat sokongan majoriti. Daripada situ, negara kita belanja hampir 2 bilion setahun. Jumlah yang sangat besar lah pada era tu. Dan kalau personal gaji tu 2 untuk mengimport kenderaan dan komponen-komponennya yang memberikan tekanan besar kepada rizab mata wang asing negara. And then soalan lain sampai, kenapa negara ASEAN lain tak buat? Thailand lah kita ambil sebagai perbandingan. Diorang pilih jalan yang berbeza. Daripada mencipta jenama nasional diorang sendiri, diorang position diri diorang sebagai Detroit of the East. Maksudnya
Antaranya dia menawarkan insentif cukai dan persekitaran perniagaan yang menarik untuk pengeluar global macam Toyota and Honda mendirikan kilang pemasangan and pengeluaran yang besar. Sebab murah, sebab nampak berbalut, spend banyak-banyak dalam tu. Itu yang itulah strategi Thailand untuk menjadi hub pengeluaran untuk ekspor global. Maksudnya Thailand kata, cara kau buat duit, cara aku pun buat duit, sama-sama gelak, kaya. Okey. Malaysia obviously mengambil jalan yang lebih berisiko dan lebih nasionalistik. Sebab walaupun Thailand dia ada strategi yang baik buat duit, satu benda yang diorang mustahil dapat daripada move diorang adalah sense of patriotism. And juga memiliki jenama sendiri adalah satu legasi dengan jangka masa yang sangat jauh. Kita boleh tengok nanti untuk hari ini. Pada Tun M, projek ini dilihat sebagai satu projek kebanggaan nasional yang akan membantu pemindahan teknologi sebenar, naikkan lagi R&D tempatan dan mencipta ribuan pekerjaan berkemahiran tinggi. Dan menjadi pun kita dengar Proton Rebash tu, Proton Rebash ni tak bagus. Tapi hampir semua kereta kecuali R3 mempunyai model yang ditala oleh Proton engineer kita dahulu. Tak kira lah features ataupun comfort kan. Okey, patah balik zaman dulu-dulu. Ini adalah langkah yang mencerminkan keyakinan yang semakin meningkat lah. Dan mungkin macam sedikit kekok lah daripada sebuah negara yang ingin mendikteri, yang ingin menjadikan masa depan dia sendiri. Key person masa pertubuhan kereta nasional ramai, tapi yang kita boleh mention Tun M sebagai main architect, and then Datuk Muhammad Nazmi pengerusi utama Pernas, Highcom, and then rakan kongsi Mitsubishi and 1,200 engineer and technician daripada Malaysia sendiri. Maksudnya orang kita lah. So beribu orang ni lah yang buat kerja yang tak pernah lagi dibuat dekat Malaysia, dan kita panggil sebagai pioneer lah. Sampailah Proton Saga pertama boleh berjalan. Untuk tu Malaysia bina kilang dengan nilai 550 juta ringgit dekat Shah Alam, baru balik tadi, supaya mulakan usaha yang diimpikan tu. Dengan kilang ni kita punya angka untuk churn out 80,000 unit kereta setahun. Angka yang agak ambitious lah masa tu, sebab tak pernah buat kereta kan sebelum ni. Dan pilihan nama kereta pertama, satu hal, pening Proton nak buat kereta rakyat, nak letak nama apa? Takkan Proton Rakyat. Habis next model apa? Takkan Proton Party pula. So apa yang diorang buat masa tu, diorang buat pertandingan terus biar rakyat tentukan. 102,823 penyertaan daripada seluruh negara masa tu. Skala dia memang besar gila, dan dalam ramai-ramai seorang menang. Nama dia Sarjan Ismail Jaafar. Arwah dah. So masa dia main Sahiba, dia nampak perkataan saga tu, nama saga sama dengan biji saga. Persamaan biji saga dengan perkataan Inggeris saga, dua-dua sinonim dengan sakti dan gagah. And untuk make sure dia menang game ni kan, dia tambah lagi akronim SAGA, Safety, Achievement, Greatness, Ability. Dia punya sembang. Tapi menang. Yang penting menang. Dari situlah saga pertama kali dilancarkan dengan plate bermula dengan PRO1 pada 9 Julai 1985. Start daripada situ, dia terus menjadi simbol kebangsaan negara. Yang penting rakyat Malaysia mampu beli model saga ni, sebab import kan mahal. Inilah poin asal kenapa nak ada kereta nasional, and memang mampu milik pun lah pada masa ni. Dalam tempoh beberapa tahun, Proton mencapai bahagian pasaran yang agak dominan, sebab selepas daripada situ 70% jualan kereta dekat Malaysia adalah tempatan dan 30% saja adalah import. So maknanya 30% duit berpusing dekat dalam Malaysia, which is very good lah dekat dalam ekonomi. Kelahiran Proton adalah satu event yang penting gila dekat dalam sejarah ekonomi Malaysia. Ini satu eksperimen yang berani, yang dicampur dengan nasionalisme, keazaman politik dan strategi ekonomi yang pragmatik. Time ni jugalah Tun M and the gang dia rampas balik hak kita daripada UK. Walaupun adalah cabaran pada bertahun-tahun kemudian daripada persaingan global yang lebih sengit dengan perubahan dasar, tapi kesan awal dia memang kita tak boleh nak nafikan. Daripada projek ni, Malaysia dapat hands on dengan automotive teknologi yang negara lain langsung tak ada expertise. Maknanya kita je ada, and wujudkan lebih daripada 500,000 pekerjaan. Thailand dengan menarik masuk pelabur pada tahun 80-an yang sama time Proton start tu kan. Ada yang dah keluar dah pun, macam Honda tutup kilang dah pun, orang tempatan hilang kerja dah pun. Untuk jenama nasional dengan masalah sana sini, kita tahu kan masih lagi ada peluang pekerjaan pada rakyat tempatan. Daripada situ kita nampaklah beza dia hangki
dengki-pengki. Politik sana sini, marah sana sini. Kompol lah belah kita banyak. But still, antara dua cara bisnes negara berbeza, saya sebagai businessman sendiri lagi bangga dengan cara kita. Terima kasih kerana menonton video ini. Sila subscribe to this channel sekarang, sebab kalau korang tak subscribe kan terlepas pula video-video lain. Belum saya subscribe sih, geng. Nah, ini dia, geng. Oke, kita subscribe bersama-sama, geng, ya. Sebenarnya saya sudah berkali-kali, geng, nonton dari video admin ini, geng, ya. Zakirin Channel. Isinya sangat menarik. Ya. Berawal dari apa tadi, geng? Pandang Timur. Ya, filosofi itu, geng. Dasar pandang timur. Akhirnya sampai hari ini, geng, sangat amat berjaya. Dia hanya melahirkan Proton, Pro 2, Modernas, ya kan, geng. Dan itu semua berawal dari, ya, siapa lagi kalau bukan Tun Dr. Mahathir, ya, Bapak Pemodenan Malaysia. Jadi beliaulah yang mencetus inspirasi membina struktur ikonik, ya, dari mungkin jembatan Pulau Pinang, lalu Twin Tower, ya kan, geng. Wajib itu semua para wisatawan pelancong kalau ke Malaysia wajib harus datang ke sini, ya. Itu adalah salah satu bukti apabila kalau kalian datang ke Malaysia harus berfoto nih, ambil gambar, ya, di sebalik background Twin Tower, ya. Lalu inspirasi teknologi otomotif dalam negara yang mungkin kita semua kenal sekarang, yaitu Proton dan Saga. Ternyata juga aku baru tahu, geng. Inilah yang memberi nama Proton Saga. Ya. Barulah ini ada kesinambungan nih, geng, ya. Kenapa Malaysia saja yang ada jenama kereta, ya? Karena dia. Jadi sampai-sampai itu diperlombakan, geng, ya, membuat sayembara tentang nama kereta awal mula dari Saga, ya. Jadi mungkin ada banyak nama, ya, yang mungkin diperlombakan, tapi hanya satu nama. Nah, ini yang jadi keluar pemenang, ya, Saga. Dan dalam maknanya safety, achievement, greatness, and ability. Oke, sempurna, geng. Selain Proton ada Modernas juga, geng, ya, seperti yang saya katakan tadi. So, ya, jadi kalau berbicara tentang negara ASEAN, geng, ya, berarti mungkin sekarang sudah ada lah, geng, ya. Mungkin nggak tahu lah, negara Vietnam maybe yang mempunyai produk kereta nasional, atau mungkin Myanmar, aku tak pasti. Tapi yang jelas Malaysia ini mencuri start, ya, yang terpaling awal untuk membangun sebuah jenama kereta lokal, kereta nasional, dan berawal dari Tun Mahathir, ya, Tun Dr. Mahathir, sorry kalau saya menyebutkannya salah. Sampai sekarang, ya, akhirnya Proton boleh impor, ya, boleh diekspor ke berbagai belahan negara. Seperti yang saya katakan atau seperti saya upload di video-video sebelumnya, Proton mendunia di Afrika, di Nepal, India, bahkan Indonesia pun juga pernah dimasuki pasar Proton, tapi sekarang sayangnya sudah tidak ada, geng, ya. Lalu ada beberapa negara-negara lain juga, geng, ya, Turki, lalu ada negara mana lagi? Ada banyak, geng, ya, ada banyak sekali, ya. Proton sudah mulai mendunia nih, geng. Bahkan tidak hanya Proton, Petronas pun juga sama gilanya itu, geng. Ngeri juga itu, geng, ya. Mendunia betul, geng. Siapa yang nggak tahu Petronas, ya, geng? Itu satu langkah kecil, berawal dari langkah kecil akhirnya boleh menjadi seperti sekarang, sangat-sangat mendunia, luar biasa, geng. So, ya, macam mana, geng? Boleh-bolehlah komen di ruang komentar. Ya, ketika nonton video ini ada satu perasaan tumpang bangga juga, tapi di sisi lain ada perasaan sedih juga, geng, ya. Sedihnya yaitu tadi, geng, ya, dari negara ASEAN sendiri, geng, terutama dari negara saya, tak boleh seperti itu. Sementara Malaysia dengan negara yang tidak terlalu besar, hanya kecil, tapi boleh seperti itu. How? Kok bisa? Bagaimana? Itu yang
sangat luar biasa. Berawal dari langkah kecil akhirnya bisa menjadi besar seperti ini, geng. Wow. Oke, geng. Ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Thank you guys sudah nonton, dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari video sampai dari video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita olah sama-sama, silakan kirim videonya di ID Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu, geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya robbal alamin. Bye bye, geng.